your Prince Charming is here, lady. Okay, stand by, ya. Action! Aris kena keluar dengan 12 orang calon isteri, kecuali Yasmin. Kau sebenarnya nak rampas Aris daripada aku, kan? Tonoklah kau kalau aku tak jadi kahwin dengan dia. Ini kalau penumbuk ni singgah kat muka kau, bersepai gigi, kau tahu tak? Aku janji aku takkan kahwin dengan kau kalau kau janji kau tak kahwin dengan aku.